Uy, chop rayon eh. Chop rayon eh. Habi taliku, habi taliku. Habi, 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 habi. Habi, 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 habi. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah salam sejahtera. Sementara Arin Channel. Hari ni aku bersiaran lagi di Rock Island. Sama Alang, Epoi, Sadiq dan Azim. Oi, mengayu. Okay, bagi yang nak bertandang ke dalam Rock Island ni, boleh tengok dalam description video saya. Okay, jangan lupa like, komen dan subscribe. Okay, katakan kat sini bau lepas pacu satu tan. Boleh tengok lah tu. Boleh lipat di mana. Okay, jangan lupa follow lah. Tak sabar nak mancing lah. Ciao. Assalamualaikum. Ambil lebih tepi je lah. Sampai tu. Kena lah. Ada? Sedut je jadi. Oh. Kena rajin sikit. Di. Kena lah tu. Oh, strike. Strike. Pacu. Pacu strike. Yes, yes. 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 So. So. Tu tu ambil sawit jap. Woo! SP SP. PB kot. Oh bukan, tongsan. Tahu lah. Alamak, alamak. Oh lah, lucut. Oh oh. Sangkut. One eternity later. Oh, chop rayon eh. Chop rayon eh. Habis taliku, habis taliku. Habis, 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 habis. Habis, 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 pergi Zim, ekor lah Zim. Ekor lah. Pacu ke? Tak tahu, tak tampak. Pacu, pacu, pacu. Tapi besar. Pacu, pacu. Flutter, flutter. Banyak boiling sini. Turun, turun, turun makan. Hari kesarapan. Sama dapatkan ikan. Ikan apa? Ikan kayu. Kepala Sunda. Kepala Sunda, kepala Sunda. Frenzy sini, Frenzy. Siapa si Frenzy? Kelayan lah. Kelayan lah.
Sini banyak. Pok koma. Mana ikan? Hello. Hello. Aku bonggong ah. Sok. Sok berada tu pun. Berada tu UL rasanya. Flutter. Pacu. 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 Pacu ni. Patin. Patin ni. Bonggong ni. Ini bawa bottom tetap ni. Baru anjing. Ini hari lumban macam bonggong. Bonggong hantam ah. Ha? Aku dah tak larang nak jet lah. Aku ke belakang ni. Su. Sok. Azim, sok Azim. Dua-dua Azim. Belakang ni. Banyak bayar aku boleh sini. Banyak kau diok. Patin. Sikit ke? Marilah. Sikit ke? Ambil daripada kepala dia. Ya. Ya. Tersangka lah. Okey, ambil pada kepala dia. Mabu. Sok. Aku dia pergi belakang kan. Kawan bawa lepas kena pasui. Sangkut dekat tengah. Sangkut dekat tengah. Ada depam je dia. Sangkut tu kita pam je. Kita pam ni guys. Sini mari. Mari. Sini mari. Mari. Okey dah lepas. Jeng. Itu pelas sundal. Ye boy. Kaki pancing. Tukar boleh ah. Tukar kad bank pun boleh jadi ni ah. Jadi apa? Aku kad aku lama tu batal. Lepas tu kuku dia tak dapat detect nombor kad baru ni. So tak potong je untuk 2 bulan mampu je. Tak ada. Kalau macam peraya je. Aku tengah show fryer lah, dia dah gelombang lah. Ya, pula kena. Besar. Weh, tadi kena ni. Tapi betul lah cakap. Spoon ni memang killer. Spoon? Killer. Killer. Memang killer ke gila? Aku pakai ke warna lain, tak mahu. Warna apa? Meh. Gold dengan chrome. Jadi gold. Spoon. Spoon lah. Spoon. Mengapa ceri. Mana pergi, woi? Spoon lah. Woi, jangan pergi. Sini, sangkut. Sini. Epo yang ke sini, boy. Sangkut. Woi, besar. Ini besar. Alah, you cari tempat clear sikit. Sini lah. Nanti saya kasi you bawa you masuk dalam itu. Halo. Sini, halo. Kaki satu kiri, bawah. Apa khabar saran mencik setelah saya jadi pacu? Banyak sedap lah ini. Yo. Tu, kaki kiri bawah dekat satu. Ya, letak dulu lah, letak dulu. Nanti aku bawa. Letak saja. Ini pun dah dapat pacunya. Letaklah. Ni apa? Tak tahu. Nanti. Oh! Allah! Apa itu kepala Sunda? Semua salah? No. Fly. Woohoo. Fly. Pacu ye. Dah. Fly guys. Pacu ye.
Boleh cop raya ke Jo? Ha, ke dia ambil cop raya? Sini. Gelombang. Dua kali gelombang. Tiga kali. Itu dia ambil. Eh lah. Oli ubai. Boleh. Jap. Ya, lupa ni. Makan. So merah cantik ke tu kan? Merah cantik. Baru pacu baru ni. Ay, macam apa eh? Bawah ni. Ha. Tadi apa macam ni kok? Thank you my brother. Pacu pertama menggunakan spoon gol. Spoon gol? Spoon gol. Boleh ya? Aku ada player. Tapi dekat sana lah. Oh, kita pastikan dia. Patin. Patin. Ini flagger scam tadi, kosong. Tidak saya. Ini kendor ni. Macam pacu. Ya, wah. Macam pacu. Oh, iyalah kot. Boleh pergi lagi. Ui, cakap, cakap. Cakap. Cakap, cakap pula. Pacu, pacu. Ampam, tiap aku nampak ekor belakang tadi. Aku dah menggelupu. Dengan warna cerahnya. Cibai betul. Agak cakap ni. Sebab dia, dia bersih, bersih. Masuk dalam sawuk, kamu tu yang kelu tadi. Eh, eh, eh. Eh, eh. Eh, eh. Ui, sudah lah tu. Okay. Orangnya siakap dah tadi. Tak dapat ekor belakang. Oh, belakang je siakap ke arah belakang dia. Cibik. Weh, kalau siakap je pot. Pacu, pacu. Pacu. Arif saja buat aku menggelupong kau. Pacu, cik. Dia pun ikut cantik. Bulu, kan? Bulu. Ya, ya.